Berkenaan dengan pendirian PAS untuk menyokong calon pembangkang, bagi saya, selepas saya bertemu dengan penyokong-penyokong PAS di peringkat bawah atau rumput, saya mendapat maklum balas positif bahawa mereka akan memberikan undi kepada saya, walaupun mereka tahu bahawa ada arahan daripada pihak atasan untuk mengundi calon pembangkang. Tetapi dalam sistem demokrasi, ahli ada pilihan untuk memilih calon yang mereka rasakan wajar dan layak untuk mewakili mereka. Ya. Jadi saya yakin dengan hasil pertemuan saya pada pagi, petang dan malam di surau dan masjid, di kedai-kedai, di pasar, mereka saya mengenali sebahagiannya sebagai pengundi PAS, tetapi mereka kali ini memberikan undi kepada wakil Pakatan Harapan. So adakah Ustaz positif dengan pengundi-pengundi yang dulunya PAS ini mungkin beralih kepada... Di Dun Sungai Kandis ini ada 7,000 pengundi yang mengundi PAS pada PRU yang lalu, dan kita mensasarkan 50% ataupun sekurang-kurangnya 3,000 daripada pengundi PAS akan mengundi saya pada PRK kali ini.